6 warning light indicator di dashboard anda yang anda patut tahu. Indikator pertama, lampu amaran suhu enjin. Kalau amaran lampu ini menyala, sila cek paras penyejuk, operasi kipas, penutup radiator ataupun coolant bocor. Nombor 2, lampu amaran pengecas bateri. Ini bermaksud sistem pengecas kereta kekurangan kuasa, tidak dicas dengan betul. Nombor 3, lampu amaran tekanan minyak. Ini menunjukkan kehilangan tekanan minyak. Sila periksa paras dan tekanan minyak secepat mungkin. Nombor 4, lampu amaran brek. Mungkin brek tangan dihidupkan semasa anda sedang berjalan ataupun tekanan hidrolik telah hilang. Nombor 5, lampu amaran tekanan tayar. Kalau lampu amaran ini menyala, pergilah ceklah tayar. Mungkin kena paku. Nombor 6, lampu amaran enjin. Ini menunjukkan sistem diagnostik kereta telah mengesan kerosakan yang perlu disiasat. Lampu amaran ini amat penting. Kalau menyala, jangan biarkan saja. Check!